Dan membuka tirai ialah Yang Berhormat Tuaran. Terima kasih Tuan Dipertua. Tiada majikan, tiadalah pekerjaan. Tiada pekerja, lumpuhlah perusahaan. Hak pekerja kita perjuangkan. Ekonomi melonjak, hadirnya pelaburan. Dalam berjuang, jangan sekadar ada. Kita berjuang untuk Sabah khususnya. Pekerja dan pelabur gembira bersama. Libatkan semua, jangan setengah-setengah. Tuan Dipertua, Rang Undang-Undang Ordinan Buruh Sabah Pindahan 2024 ini adalah satu pindahan yang sangat besar. Melibatkan 24 perkara utama meliputi 70 pasal untuk menyelaras undang-undang perburuan di Semenanjung, Malaysia dan di Sabah yang melibatkan 3 akta utama yaitu Akta Kerja 1995, Akta 265, Akta Standard Minimum Perumahan, Penginapan dan Kemudahan Pekerja 1990, Akta 446, dan Akta Kanak-Kanak dan Orang Muda Pekerjaan 1996, Akta 350, yang dikuatkuasakan di Semenanjung dan dimasukkan ke dalam Ordinan Buruh Sabah. Tuan Dipertua, seperti mana yang telah dijelaskan Yang Berhormat Menteri, pindahan ini dan langkah yang diambil adalah sangat baik, karena ini bertujuan untuk memenuhi tuntutan daripada standar pelaburan antarabangsa yaitu International Labour Organization ILO dan beberapa organisasi yang lain, dan tentunya akan memberi satu gambaran yang baik pada negara apabila kita memenuhi keperluan-keperluan ini. Walau bagaimanapun, Tuan Dipertua, saya ada 3 isu utama untuk diutarakan dalam masa 5 minit yang diberikan untuk berbahas. Isu yang pertama ialah langkah memasukkan Akta 446 ke dalam Sabah Labour Ordinance ini. Pertanyaan saya yang paling asas ialah, apakah ini satu langkah yang terbaik? Sebab sememangnya dalam Akta 446 ini, dia hanya terpakai di Semenanjung dan di wilayah Persekutuan Labuan. Dan pada suatu ketika dahulu memang dikuatkuasakan di Sabah juga, tetapi tidak dapat dikuatkuasakan karena ada kekangan-kekangan perundangan yang lain dan sebagainya. Persoalan yang dibuat di sini ialah apakah langkah ini yang terbaik untuk memastikan agar pekerja-pekerja akan mendapat apa yang diminta, yaitu minimum perumahan, penginapan, kemudahan pekerja. Apakah ini langkah terbaik? Apakah ini langkah terbaik kepada majikan-majikan yang ada di negeri Sabah? Apakah langkah ini akan menyebabkan satu kecelaruan dalam urus takbir di Sabah? Sebab hal tentang urus takbir tanah, urus takbir kerajaan tempatan di Sabah memang berlainan dengan di Semenanjung. Pada ketika ini memang sedikit ada beberapa isu pelaksanaan dalam Akta 446 ini di Semenanjung. Saya dipahamkan. Kuasa-kuasa yang terletak di tangan pengarah yang kadang-kadang dilihat sebagai banyak dia punya budi bicara. Contohnya kelulusan interim untuk accommodation dan sebagainya. Dan ini boleh dirunding. Apabila ada dirunding, ada sesuatu perkara yang tidak baik boleh berlaku di situ. Tuan Dipertua, isu ini, langkah ini saya dipahamkan. Perlu lagi diperhalusi dari segi perbincangan di antara kerajaan Sabah. Sebab apa yang disebut Yang Berhormat Menteri tadi sudah diluluskan oleh Kabinet Sabah, Tuan Menteri dan sebagainya. Tetapi itu kerajaan yang lalu, bukan kerajaan yang ada sekarang. Bukan dengan menteri yang sekarang ini, ya, Yang Berhormat Menteri ada di sini mendengar. Menteri ya, Esko bagian perburuan Sabah, tapi yang dulu yang membawa ke kabinet itu adalah menteri yang dulu. Apakah perlu diperhalusi? Sebab saya sendiri membuat engagement, Yang Berhormat Menteri, dengan pegawai-pegawai di sana dan masih ada perasaan-perasaan. Mereka berbagai pandangan. Dan sebab itu saya merasakan bahwa ini
langkah ini perlu diperhalusi dan dimurnikan. Isu kedua bagi saya ialah isu libat urus. Ini bukan pertama kali, tetapi apabila ada undang-undang sangat penting begini, libat urus dibuat di saat terakhir. Hari ini kita berbahas, hari ini dibentangkan. Taklimat dibuat pada jam 1 tengah hari tadi. Dapatkah semua ahli yang berhormat ini memahami kandungan ini? Tidak disebut pun semasa libat urus tadi bahwa antara yang terlibat adalah memasukkan Akta 446 ke dalam Sabah Labor Ordinance. Tidak disebut pun. Malah banyak tidak paham. Dan begitu juga tentang libat urus di Sabah. Disebut tadi dalam taklimat, dalam libat urus dalam jam 1 tadi, 12 kali libat urus dengan pelbagai pihak di Sabah. Tetapi pertanyaan saya adalah, adakah telah membuat libat urus dengan Persatuan Majikan Sabah, Sabah Employees Association? Memang tidak ada. Malah mereka dinafikan peluang untuk memberi pandangan. Mereka dinafikan. Dan apa yang disebut Yang Berhormat Menteri tadi, yang mengatakan bahwa akan ditubuhkan Sabah Labor Consultative Council, akan dibuat. Dan Persatuan Majikan Sabah mahukan supaya council itu ditubuhkan sekarang. Tapi pihak kementerian mengatakan jangan dulu, luluskan ini dulu, baru kita tubuh. Sedangkan pada ketika inilah Sabah Labor Council itu ditubuhkan, kita bincang dan akan memberi input kepada di sini. Sama ada majelis itu bersetuju untuk memasukkan Akta 446 ke dalam Sabah Labor Ordinance atau dengan cara yang lain. Jadi isu di sini ialah libat urus. Jangan mengatakan bahwa yang berhormat ketua menteri sudah bersetuju. Jangan mengatakan yang menteri sudah bersetuju. Ini libat urus yang sangat penting. Kita bukan menentang, kita bersetuju, tapi kita mau perhalusi. Jangan nanti besok apa yang kita buat ini dipersoalkan lagi. Bukan lagi dipersoal. Jangan nanti bertimbun nanti pendakwan-pendakwan di mahkamah. Karena kita buat sesuatu yang belum lagi murni. Yang ketiga isu saya ialah soal urus tabir jabatan tenaga kerja Sabah. Yang berhormat, 20 tahun yang lalu, 2005, saya pun berada di Dewan ini, saya pun terlibat dalam perbahasan pindaan yang pertama kepada Sabah Labor Ordinance ini. Saya terlibat. Dan saya bersetuju karena pada ketika itu juga adalah memasukkan perkara-perkara dalam Akta Kerja 1955 itu ke situ, walaupun bukan semua. Bukan kesemuanya. Dan kita bersetuju dan kita bergembira. Sebab akhirnya pekerja-pekerja Sabah dilindungi. Mendapat pembelaan. Tapi satu kita telah minta. Wujudnya Sabah Labor Ordinance ini kerana perjanjian Malaysia tahun 63. Kerana ada kedudukan Sabah. Pekerja daripada Semenanjung dan Sarawak datang ke Sabah perlu work permit. Ya. Dengan keadaan itu, maka kita telah meminta Menteri Kesumah pada ketika itu. Tolong pengarah Jabatan Tenaga Kerja Sabah mesti orang yang mempunyai jiwa Sabah. Mempunyai jiwa Sabah. Terbaik orang Sabah. Kalau orang ada dari sini yang berjiwa Sabah boleh. Apa itu jiwa Sabah? Jiwa Sabah yang memahami bagaimana Sabah ini telah bersetuju menubuhkan Malaysia ini. Dan melihat berbagai isu-isu yang berlaku di Sabah, terutama sekali pendatang tanpa izin. Kita dibanjiri, IMM 13, berbagai-bagai isu di Sabah. Tentang ketermiskinan Sabah, kemunduran Sabah dan sebagainya. Kita perlu itu. Sila gulung. Okey, kita perlu itu. Tetapi selepas itu, Menteri waktu itu mengatakan bahwa kita tidak boleh masukkan ini kerana labor is on the federal list. Okey, fine. Tetapi tidak pernah masukkan sebagai subsidiary schedule lah di sana yang kepentingan pelantikan berjiwa Sabah itu. Lepas itu saya dipahamkan walaupun ada persetujuan ketika itu ada korespondensi antara federal dengan state hal itu. Tetapi selepas itu tiada lagi. Pengarah semuanya pun datang dari sini. Saya minta supaya ini diperhalusi kerana
Disinilah letaknya bagaimana nanti Akta 446 ini dapat dilaksanakan sebaik-baik mungkin. Atas sebab itu Tuan Yang Dipertua, saya mencadangkan supaya rujuk dulu rang undang-undang ini kepada jawatan kuasa pilihan khas supaya dimurnikan. Apa kalang-kalang sebab ini libat urus tidak mencukupi. Tolong kita rujuk dulu. There is no need to rush sebab the Sarawak Labor Ordinance juga nanti akan dipindah. Biar kita sama-sama dengan Sarawak nanti akan dibentangkan di sini. Biarlah hari ini satu pengejaran kepada nanti yang Sarawak 30 Labor Ordinance saat itu yang akan berhormat. diambil. Jadi saya mencadangkan supaya ini rujuk dulu kepada jawatan kuasa pilihan khas. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Tuaran.